the situation right now. Okay, base. That one cannot see. It's so far. Tu je ke? Yo, dinik.
Tak ada pula. I'm waiting. Tadi ada bunga api. Lepas tu hilang. I think dorang. Yes, takut. Tadi mula-mula dia main kat depan. Lepas tu sekarang dia nak main kat belakang. So, diorang tak kisah main bunga api. Oh, sampai asap. I think Sakura is so scary. Walaupun PKP meriah jugalah bunga api. Yelah, ni diorang kan PKP lah. Tak boleh banyak-banyak. You can sleep. Lah tu je.